Selamat datang guys ke ICT Motor World Shah Alam. Sekarang kita nak memperkenalkan jentera baru daripada Suzuki, iaitu Gixxer 250. Okey, dalam range yang terbaru dia ada SF, okey, yang sport fairing. Yang ini pula naked punya version, datang dalam warna biru dan warna hitam. Guys, harga motor ini RM14,500 sahaja dengan deposit serendah 10%, 200 lebih, 7 tahun, okey, bulanan dia. Okey, warna hitam punya Gixxer 250 ini. Okey, dia ada daylight dan high beam LED. Lampu isyarat pakai mentol. Di depan kita nampak dia ada telescopic punya front forks. Vibri iaitu Brembo, okey, Brembo punya sub brand ah. Dua port punya caliper, sistem brake Shakira depan dan belakang ada ABS. Tayar pula dibekalkan oleh MRF. Size profil yang depan 110/70. Okey. Highlight seterusnya guys adalah dia punya engine, okey. Okey. Mempersembahkan Suzuki punya 249cc oil cooled punya engine lah guys. Oil cooled punya engine yang menjana 26 horsepower 140 km sejam. So oil cooled lah guys, senang dijaga. Dan beza daripada Gixxer 150, dia punya exhaust guys ada chrome macam Gixxer 1000, macam Hayabusa premium punya feel guys. Okey, brake belakang Vibri juga ada ABS, ada disc. Okey. Dia punya profile 150/60, okey. Datang standard daripada kilang, sudah ada mudguard, okey. Jadi tak terpercik hujanlah semasa memandu. Okey, dia punya lampu. Okey, lampu isyarat sama seperti depan, dia pakai mentol, okey. Dan ini pula dia punya brake light. Di tengah-tengah, okey, bahagian pelana kita nampak dia ada seat yang 79.5 cm, okey. Yang supported dengan satu monoshock belakang. Dia punya seat height 79.5 cm, lebih kurang macam ninja lah guys, okey, ninja. Okey, dia punya tangki minyak 12 liter. 1 liter boleh jalan lebih kurang 38 km. Sangat jimat, sangat jimat. Meter pula fully digital dah. Tak ada jarum. Okey. Dan instrument cluster, kita nampak dia ada passing light, okey, high beam, low beam, signal, okey, horn macam ni. Dan dia punya kill switch dan ignition. Okey. Jom kita dengar, okey, bunyi Gixxer 250 ni. Okey, motor ni semasa idling dia bunyi senyap saja, tapi semasa you bagi dia sedikit yes, oh, you baru dengar dia punya karakter, okey. Sangat bold dan agak garang punya exhaust, okey. Guys, kalau minat, okey, jentera terbaru daripada Suzuki ini, boleh WhatsApp sales team kita orang ataupun boleh datang ICT Motor World Shah Alam. Sekali lagi, harga motor RM14,500, deposit serendah 10%, bulanan 200 lebih, 7 tahun sahaja. Gixxer 250, ICT Motor World Shah Alam. Jumpa nanti.